Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Nur Alwani Zafira Khairul dalam 15 Minit MMTV edisi 25 Julai 2023. PAS Pelabur Strategik dan Pekerja Nomad Digital dalam sektor pembuatan bertujuan untuk menyemarakkan kemasukan pelaburan berkualiti dan mobiliti profesional digital dalam negara. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata kerajaan serius untuk terus menambah baik dan memperkasa ekosistem serta lanskap pelaburan negara bagi mengekal dan menggalakkan lagi pelaburan langsung asing seperti yang ditekankan sebelum ini. Terdahulu, Anwar hadir menyampaikan PAS Pelabur Strategik dan Pekerja Nomad Digital dalam sektor pembuatan di Bangunan Perdana Putra Putrajaya semalam, yang turut dihadiri Menteri Pelaburan Perdagangan dan Industri Datuk Seri Tengku Zafrul Abdul Aziz. Sebelum ini, kerajaan mengumumkan hasrat untuk memperluas skop PAS Lawatan Profesional Nomad Digital untuk merangkumi kemahiran berkaitan pembuatan bagi membolehkan profesional yang layak berpeluang berpindah ke Malaysia dan bekerja secara bebas sehingga 2 tahun. Tindakan tersebut kemudian disifatkan oleh penganalisis ekonomi dapat melonjakkan daya tarikan Malaysia dalam kalangan pelabur asing. Veteran DAP Lim Kit Siang menegaskan bahawa beliau bersedia untuk memfailkan sama fitnah terhadap Tan Sri Anwar Musa berikutan dakwaannya yang menafikan memfitnah veteran DAP itu berhubung rusuhan kaum berdarah pada 13 Mei 1969. Peguam Lim Sagit Kaudio mengesahkan perkara itu pagi tadi selepas menerima surat maklum balas daripada pasukan Peguam Anwar pada 21 Julai yang lalu. Anwar menegaskan bahawa ucapannya pada 6 Julai adalah berdasarkan fakta, sah dan wajar serta tidak berniat jahat atau menfitnah. Terdahulu pada 10 Julai lalu, Lim menyampaikan surat tuntutan kepada Anwar berhubung dakwaan mengaitkannya dengan rusuhan kaum yang menyaksikan ramai terbunuh itu dan menuntut penarikan balik kenyataan Anwar yang didakwa memfitnah, permohonan maaf dan sejumlah ganti rugi untuk dipatuhi dalam tempoh 14 hari dari tarikh surat berkenaan. Menerusi surat itu, Lim menambah dia berhak memfailkan tindakan undang-undang sekiranya Anwar gagal mematuhi tuntutannya. Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Seri Ayub Han Maiden Piche menjelaskan Polis Diraja Malaysia tidak sempat mengambil tindakan terhadap kumpulan kontroversi The 1975 susulan mereka sudah meninggalkan negara ini sebelum laporan dibuat. Jelasnya, pihak polis hanya menerima laporan selepas hampir 16 jam kejadian itu berlaku sedangkan kumpulan itu telah pun berlepas lebih awal pada 22 Julai lalu. Tambahnya, setakat ini sebanyak 18 laporan polis sudah dibuat dan kes disiasat di bawah Seksyen 509 Kanun Kesesaan, Seksyen 504 Kanun Kesesaan serta Seksyen 14 Akta Kesalahan Kecil. Mengulas lanjut, ujarnya setakat ini sekiranya ada proses pendakwaan kumpulan The 1975, PDRM akan berurusan dengan pihak berkuasa UK dan tidak perlu melibatkan polis antarabangsa kerana kesalahan dilakukan di Malaysia dan bukannya luar negara. Kerajaan akan membayar RM1.2 juta sebagai penyelesaian penuh terhadap saman yang difailkan keluarga orang asli berhubung kehilangan 7 anak mereka dari asrama sekolah di Pos Toho Gua Musang di Kelantan 8 tahun lalu. Berdasarkan terma penyelesaian kedua-dua pihak mencapai persetujuan bahawa pihak defendant membayar RM1.2 juta dan kos RM60,000 sebagai jumlah penyelesaian penuh dan muktamad bagi kes itu. Penyelesaian penuh dan muktamad kes itu juga adalah tanpa sebarang perakuan liability daripada semua defendant. Selain itu, pihak ketiga iaitu syarikat insurans bersetuju membayar RM150,000 termasuk kos sebagai penyelesaian penuh dan muktamad bagi semua kes saman itu. Pada 2018, plaintif memfailkan saman itu terhadap 9 defendant atas pelanggaran kewajipan perlembagaan, kewajipan statutori dan kewajipan fidusiari menyebabkan 7 kanak-kanak orang asli yang bersekolah di Sekolah Rendah Pos Tohoi Gua Musang hilang selama 47 hari. Mereka menamakan Kerajaan Malaysia, Menteri Pendidikan, Ketua Pengarah Pelajaran, Guru Besar Sekolah, Warden Asrama, Menteri Kemajuan Luar Bandar, Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Orang Asli,
Ketua Polis Negara dan Ketua Polis Daerah Gua Musang sebagai defendant. Putusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan negara? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catatan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari? Semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklaneka untuk utusan.com.my. Kita kembali lagi. Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul hari ini mengisytiharkan kerusi Parlimen P161 Pulai sebagai kosong susulan kematian penyandangnya Datuk Sri Salahuddin Ayub. Menurutnya, selaras dengan Perkara 54 Perlembagaan Persekutuan, beliau telah mengemukakan suatu pemberitahuan bertarikh 25 Julai 2023 kepada Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya. Ujarnya, Parlimen Malaysia merakamkan ucapan takziah kepada seluruh ahli keluarga Allahyarham Salahuddin dan mendoakan semoga roh Allahyarham dicucuri rahmat dan ditempatkan dalam kalangan yang beriman serta beramal soleh. Salahuddin yang juga Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup menghembuskan nafas terakhir pada pukul 9.23 malam di Hospital Sultanah Bahia Alustar Kedah Ahad lalu. Timbalan Presiden Parti Amanah Negara itu menjadi ahli Parlimen Pulai sejak 2018 dan berjaya mempertahan kerusi berkenaan dalam pilihan raya umum ke-15 dengan tiket Pakatan Harapan dengan majoriti 33,174 undi. Seorang bayi perempuan berusia 11 bulan didakwa tersedak susu ketika dijaga pengasuhnya sebelum disahkan meninggal dunia semasa mendapatkan rawatan di Hospital Melaka semalam. Menurut ibu mangsa dikenali sebagai Zaidah 35 tahun, dia menghantar anak sulungnya itu ke rumah pengasuh di Air Molek kira-kira pukul 7.30 pagi sebelum kejadian dimaklumkan kepadanya pada pukul 11 pagi. Jelas Zaidah bayinya itu bagaimanapun dimaklumkan pengasuh telah dibawa oleh pasukan kesihatan ke Hospital Melaka namun meninggal dunia ketika menerima rawatan. Sementara itu, bapa mangsa yang enggan dikenali memberitahu meskipun dia dan isteri masih terkejut dengan kejadian yang berlaku, namun keluarganya reda dengan kehilangan tersebut. Ketua Polis Daerah Melaka Tengah Assistant Commissioner Christopher Patik ketika dihubungi pemberita mengesahkan kejadian tersebut dan setakat ini kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut sementara menunggu laporan penuh bedah siasat. Beralih ke berita luar negara. Sekurang-kurangnya 31 orang maut dan puluhan hilang selepas banjir besar melanda Afghanistan. Jurucakap Kementerian Pengurusan Bencana Afghanistan, Syafiullah Rahimi mengesahkan 74 orang cedera dan 41 lagi hilang sejak 3 hari lalu. Banjir kilat itu berlaku di daerah Dalris di wilayah Maidan Wardak, Barat Kabul dan menyebabkan 250 haiwan ternakan turut terkorban. Sementara itu, sekurang-kurangnya 13 orang maut dan 7 lagi cedera akibat hujan lebat dan tanah runtuh beberapa kawasan di Pakistan. Jurucakap Agensi Pengurusan Bencana Khyber Pakhtunkhwa Taimur Khan berkata, hujan lebat dan ribut petir menyebabkan sekurang-kurangnya 74 rumah rosak. Twitter melancarkan logo baharunya hari ini yang memaparkan Image X putih berlatar belakangkan warna hitam sekaligus menggantikan logo burung biru ketika syarikat milik bilionaire Elon Musk itu bergerak ke arah langkah penjenamaan semula. Laman web jaringan media sosial itu pagi ini menunjukkan logo baharu syarikat berkenaan namun URL masih memaparkan pautan twitter.com. Manakala fungsi tweet juga masih boleh dilihat menunjukkan bahawa jenama baharu itu mungkin belum dimuktamadkan. Musk dan Ketua Pegawai Eksekutif Baharu Twitter Linda Yaccarino mengumumkan rancangan penjenamaan semula platform media sosial itu semalam dengan berkata bahawa syarikat berkenaan akan dikenali sebagai X. Beliau juga telah menamakan syarikat induk Twitter sebagai X Corporation serta menambah pengambilalihan gegasi media sosial itu merupakan langkah pantas bagi mewujudkan X iaitu aplikasi yang mempunyai segalanya.
Diasaskan pada 2006, Twitter mengambil nama daripada bunyi burung mencicip dan sejak itu ia menggunakan jenama tersebut. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Kita teruskan ke berita ekonomi. Kementerian Ekonomi membuka peluang kepada sektor swasta dan individu untuk menyertai program usahawan tani di bawah inisiatif pendapatan rakyat bagi menangani isu keselamatan dan keterjaminan makanan. Menterinya Rafizi Ramli berkata sejak dilancarkan kira-kira 5 bulan lalu, pihaknya menerima permintaan daripada pihak swasta yang ingin bekerjasama dengan kerajaan melalui program tersebut. Katanya ada antara mereka yang mempunyai tanah atau sudah pun menjalankan aktiviti pertanian dan mahu bekerjasama dengan kerajaan bagi meningkatkan lagi skala pertanian mereka. Tambahnya, sejak IPR dilancarkan pada 27 Februari lalu, Kementerian berjaya memperoleh sebanyak 404.6 hektar tanah milik sektor awal termasuk daripada agensi dan kerajaan negeri untuk bersama-sama dalam inisiatif tersebut. Menurutnya lagi, pihaknya tidak menetapkan tempoh untuk mencapai keluasan tanah yang sama untuk peringkat seterusnya tetapi menjangkakan perkara itu dapat dicapai dalam tempoh yang sama. Inflasi Malaysia pada Jun menurun kepada 2.4% daripada 2.8% Mei lalu, terendah dalam 6 bulan pertama 2023 dengan mata indeks mencatatkan 130.4 berbanding 127.4 bulan sama tahun lalu, lapor Jabatan Perangkaan Malaysia. Menurut DOSM, kadar inflasi itu lebih rendah berbanding beberapa negara lain di rantau Asia Pasifik seperti Korea, Indonesia dan Filipina. Malah ia juga lebih rendah berbanding inflasi di zon Eropah pada 5.5% dan Amerika Syarikat 3.0%. Ketua Perangkaan Datuk Seri Dr. Muhammad Uzair Mahidin berkata, bagi inflasi di peringkat negeri, 10 negeri merekodkan peningkatan di bawah paras nasional 2.4% dengan wilayah Persekutuan Labuan merekodkan peningkatan paling rendah sebanyak 1.2%. Walau bagaimanapun, 6 negeri merekodkan peningkatan melebihi paras inflasi nasional iaitu Sarawak 3.0%, Pahang 2.9%, wilayah Persekutuan Putrajaya 2.8%, Selangor 2.7%, Perak 2.7% dan Melaka 2.7%. Kita teruskan ke berita sukan. Tidak, itu hanya kabar angin. Itu kenyataan yang dikeluarkan oleh TFC Senia Berhad berkaitan isu cubaan untuk memancing dua tonggak Kuala Lumpur City, Zafri Yahya dan Akram Mahinat, seperti yang tular di media sosial baru-baru ini. Tambah mereka, itu hanya kabar angin yang dimainkan peminat tertentu bagi memanaskan lagi keadaan ketika jendela kedua perpindahan pemain masih dibuka sehingga 1 Ogos ini. Jelas sumber itu lagi, dua pemain tengah skuad The City Boys itu tiada dalam radar dan perancangan skuad Penyu dalam mengharungi baki saingan Liga Super dan Piala AFC yang bermula bulan depan. Dua minggu lalu, TFC menamatkan kontrak pemain tengah kelahiran Croatia, Domagoj Pusic, selepas prestasinya agak terumbang-ambing. Untuk rekod, TFC kini menghuni tangga ketujuh Liga Super dengan 25 mata selepas 17 perlawanan. Pengendali Klub Liga Utama Bola Sepak Amerika Syarikat Tata Martino menyatakan pemenang Piala Dunia 2022 Lionel Messi akan menjadi kapten baharu buat Inter Miami. Messi yang mendatangani kontrak untuk Miami awal bulan ini memakai lilitan kapten pada penampilan sulungnya dalam perlawanan Piala Liga menentang Klub Mexico Cruz Azul yang menyaksikan penyerang Argentina itu menjaringkan gol hasil sepakan percuma pada masa kecederaan.
Untuk rekod kapten klub sebelum ini ialah pemain tengah Brazil, Gregory, yang kini masih dibelenggu kecederaan. Inter Miami menutup peringkat kumpulan dua perlawanan apabila mereka menerima kunjungan Atlanta United esok di Stadium Drive Pink. Sekiranya Inter Miami berjaya menewaskan Atlanta, maka akan mencerahkan harapan pasukan untuk mara ke peringkat kalamati Piala Liga selepas menang 2-1 ke atas Azul pada Sabtu lalu. Saingan Piala Liga merupakan kejohanan seperti Piala Dunia, namun ia menampilkan semua pasukan dari MLS dan Liga MX Mexico. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok, Rabu 26 Julai 2023. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Cosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Nur Alwani Zafira Khairul. Assalamualaikum dan jumpa lagi.